Dan bagi berkongsi perkembangan lanjut di sekitar lokasi penemuan mayat Farah Kartini di Kampung Sri Keledang, Hulu, Selangor, kita terus bersama wartawan Fariz Azman. Silakan Fariz. Terima kasih J. Ya, tumpuan tak hari ini terutamanya di ladang Jalan Sri Kledang hari ini mengenai dengan perkembangan terkini dari sudut uh, siasatan polis lokasi kejadian. Semua kita sudah maklum sebenarnya semalam J, suspek yang berusia 26 tahun telah pun dibawa uh, buat pertama kali selepas uh, direman semalam di Mahkamah Kuala Kubu Baru. Suspek telah pun dibawa sekitar jam 2.31 petang di lokasi kejadian dan apa yang dapat kami kabarkan ketika itu, dalam tempoh 30 minit suspek dilihat menunjuk ke arah tali air dan uh, difahamkan juga kami dapat melihat uh, semalam di mana tali air itu juga diletakkan pita uh, berwarna kuning garisan polis dan kemungkinan tumpuan hari ini juga terarah sebagaimana dimaklumkan oleh J sebentar tadi uh, semalam Timbalan OCPD Hulu Selangor mengatakan dan mengesahkan bahawa hari ini pencarian akan dijalankan di sekitar kawasan tali air berkenaan di Jalan Sri Kledang di ladang sawit tempat penemuan mayat awiraham Nur Farah Kartini dan sebenarnya kita tahu sebenarnya J tali air itu kemungkinan ada beberapa bahan-bahan bukti ataupun barang-barang kes milik ataupun kepunyaan mangsa yang akan cuba dicari oleh pihak Unit Forensik PDRM dibantu oleh unit skuba di sekitar kawasan berkenaan. Saya berada kira-kira 20 minit daripada lokasi kerana masalah utama di lokasi Sunanya J, keadaan telekomunikasi itu agak teruk. Jadi buat kami untuk secara langsung kami terpaksa keluar dan sebagainya, tetapi kami akan bawakan perkembangan terkini Apakah pergerakan dan difahamkan pagi ini akan kita saksikan bagaimana pergerakan yang agak besar di lokasi uh, penemuan mayat arwahmi Nur Farah Kartini ini dengan ada unit forensik dengan ada unit K9 mahupun unit scuba itu akan kami bawakan dari semasa ke semasa sama ada polis akan menemui barang-barang bukti seperti uh, telefon pintar uh, mangsa ataupun rantai dan apa sahaja bukti yang boleh dibawakan Uh, dalam siasatan ini, itu akan kita bawakan dari semasa ke semasa J uh, dan saya kira daripada Hulu Selangor ini, itu yang dapat kami bawakan informasi yang terkini, tetapi kami akan bawakan juga di buletin TV3, di platform media sosial buletin TV3 dari semasa ke semasa. Dari Hulu Selangor, sebenarnya saja, mungkin kita nak dapatkan sedikit informasi apa mungkin uh, maklumat terkini daripada rakan surga kita Khadijah Jaafar yang kini berada di Jabatan Forensik Hospital Sungai Buloh uh, yang berada di sana sejak awal pagi tadi. Mungkin uh, KT boleh anda kongsikan apakah maklumat yang boleh kita berikan kepada penonton TV3? digakat di ini, silakan ke titik Baik, terima kasih Faris langsung dari Hulu Selangor. Apa yang boleh saya kongsikan setakat jam ini? Um, nampaknya kelibat ahli keluarga maupun waris terdekat um, mangsa kes bunuh Nur Farah Kartini Abdullah 25 tahun masih lagi belum kelihatan di Jabatan Forensik Hospital Sungai Buloh ini. Bagaimanapun sebentar tadi saya telah pun menghubungi abang mangsa iaitu Muhammad Fariza Azmi 28 tahun melalui aplikasi WhatsApp yang mana beliau susah akan menuntut jenazah adiknya pada hari ini namun aa, tidak mendedahkan jam berapa akan tiba di sini bagi menguruskan urusan menuntut jenazah itu bagaimanapun abang mangsa memberitahu jenazah adiknya akan dikebumikan di Pekan Pahang namun tidak mendedahkan aa, lokasi tanah perguburan mana ataupun kampung siapakah aa, di Pekan Pahang itu dan difahamkan pada pagi ini Jabatan Forensik akan mengambil DNA ibu mangsa dan menurut abang beliau segala perincian berkenaan dengan urusan untuk jenazah pengumuman dan lain-lain akan dimaklumkan nanti apabila beliau tiba di Jabatan Forensik ini dan kalau kita imbas kembali semalam proses bedah siasat mangsa selesai dilakukan pada jam 5.30 petang yang mana pada Isnin lalu Ketua Polis Selangor Datuk Husin Omahan telah pun memberitahu bahawa mayat wanita malang itu ditemui di sebuah ladang kelapa sawit di Hulu Selangor pada kira-kira jam 6 petang yang mana pemeriksaan lanjut telah pun mendapati mayat itu dipercayai mangsa yang dilaporkan hilang di Tanjung Malim Perak pada 11 Julai lalu dan mangsa yang berasal dari Miri Sarawak ini hilang selepas menghantar kereta sewa kepada pelanggannya di di Tanjung Malim. Dan susulan itu seorang uh, anggota polis telah pun ditahan reman tujuh hari bagi membantu siasatan uh, mengikut seksyen 302 Kanun Kesiasaan. Dan itu sahaja dulu uh, perincian yang dapat saya kongsikan bersama anda. Kita kembali dengan rakan setugas di Sri Pentas. Salam hormat.